Bang, nak nasi kandar satu. Okey, nasi minyak ke? Nasi minyak, bang. Okey, baik. Nasi minyak dia sesuai dengan lauk apa, bang? Lauk ayam kampung mecik, ayam kampung bawang, ayam goreng, lemceng, semua pun okey. Okey. Ayam kampung lah, bang. Ha, ayam kampung memang best, ha. Dengan kaki boleh? Ya, kaki boleh. Kanan? Kanan, ha? Ada kanan kiri ke? Ha, ada kanan kiri, ya. Ini kiri punya. Kiri punya. Okey. Okey, bang. Nak campur sayur bendi, eh? Campur bendi. Okey. Yeah. Dengan apa? Telur rebus, telur goreng? Telur rebus, abang. Telur rebus, eh? Ya, yeah, bang. Okey, right. Next. Ada nak cili. Cili cabai satu. Cabai. Okey. Okay. Dengan apa lagi yang bang recommend? Ayam kampung kurma ada. Kurma? Kurma. Yang ini best punya. Ayam kurma. Okay. Suka yang tepi laut punya special ni. Ni best seller kat sini. Yes. Seller punya. Best seller punya. Okay, nak juga. Mana satu nak isi ke nak yang tulang? Tadi dah. Isi lah, bang. Yang isi, eh? Ya, bang. Okay. Yang ni okay, eh? Ini okay, bang. Mana pula isi? Yang ini lah isi. Okay. Alright. Ya, bang. Ada apa satu lagi? Next. Alright. Itu je lah. Itu je? Okay, right. Kuah campur. Kuah campur. Right. Ya, bang. Okay. Shoe. Ada. Okay, cukup. Right. Terima kasih, bang. Power punya tepi laut punya. Siapa yang belum cuba, datang boleh cuba yang tepi laut Bantai Bersih.